Ya Nazri, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Istana Negeri Sabah menyangkal dakwaan sebuah pertubuhan bukan kerajaan NGO mengaitkan yang di Pertuan Negeri Sabah Tun Dr. Johar Dato' Mahirudin menyalahguna kuasa dan rasuah serta menerima imbuhan untuk membubarkan Dewan Undangan Negeri Tun Sabah. Menurut setiausaha sulit kepada Yang di-Pertua Negeri Sabah Abinan Asli, dakwaan pengerusi penaja gerakan Kuasa Rakyat Malaysia, Datuk Zulkarnain Mahdar adalah tidak benar dan tidak berasas serta mengandungi niat yang jahat. Jelasnya, Yang di-Pertua Negeri tidak pernah menerima 33 akuan bersumpah sebelum menandatangani pengistiharan pembubaran DUN Sabah. Istana negeri juga tidak pernah menerima permintaan secara rasmi atau tidak rasmi daripada pihak bekas Ketua Menteri Sabah Tan Sri Musa Aman untuk mengadakan perjumpaan dengan Tun Johar. Memandangkan tiada keperluan bagi rombongan Tan Sri Musa Aman untuk berjumpa dengan tuan Yang Terutama oleh kerana Dewan Undangan Negeri telah pun dibubarkan pada pagi 30 Julai 2020. Maka Tuan Yang Terutama Tun telah tidak memperkenankan rumbungan tersebut masuk ke kawasan istana. Beliau berkata demikian dalam sidang media di Istana Negeri. Abinan merujuk kepada kenyataan Datuk Zulkarnain yang membuat laporan kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM di Putrajaya semalam mengenai pembubaran Dun Sabah. Dua kes baharu COVID-19 yang dilaporkan di Sabah semalam membabitkan seorang wanita dan kanak-kanak warga negara. Kes melibatkan seorang kanak-kanak perempuan dari daerah Pinampang adalah kes yang telah dirujuk dari klinik kesihatan ke Hospital Wanita dan Kanak-kanak Sabah. Menurut kenyataan pengarah kesihatan negeri Sabah, Datuk Dr. Kristina Rundi, kanak-kanak berkenaan dikesan positif COVID-19 semasa saringan sebelum prosedur kemasukan wad di hospital berkenaan. Semua kontak serumah dan sekolah telah dikenal pasti dan diminta menjalani saringan COVID-19. Manakala kes di Beluran membabitkan seorang wanita telah dirujuk dari Hospital Duchess of Sandakan ke Hospital Queen Elizabeth Kota Kinabalu. Kontak pesakit berkenaan juga telah dikenal pasti dan dikendaki menjalani saringan COVID-19. Sementara itu, pengarah pendidikan negeri Dr. Mistrin Radin mengesahkan menerima arahan penutupan sebuah kelas prasekolah di Sekolah Kebangsaan SK Pinampang oleh Pejabat Kesihatan di kawasan Pinampang selama dua minggu berkuat kuasa semalam. Ya, susulan peningkatan empat kali ganda kes positif COVID-19 di Sabah daripada 4 kes kepada 16 kes dalam tempoh 24 Julai hingga 4 Ogos, Pusat Arahan COVID-19 Sabah memutuskan agar tindakan kawalan diperketat di negeri ini. Menurut kenyataan Ketua Menteri Kerajaan Sementara Negeri Sabah, Datuk Seri Panglima Muhammad Syafiq Abdal, antara perkara yang diputuskan termasuk pihak berwajib hendaklah meningkatkan penguatkuasaan prosedur operasi standard SOP dan mewajibkan orang ramai memakai pelitup separuh muka di tempat awam, kerap mencuci tangan dan menggunakan air dan sabun atau pensanitasi tangan serta sentiasa mengamalkan penjarakan fizikal. Pengusaha premis perniagaan hendaklah menghadkan bilangan pelanggan di dalam premis pada satu-satu masa memperketat saringan kesihatan di pintu masuk primis dan kerap melaksanakan proses nyahkuman. Bilangan kehadiran dalam majlis sosial dan rasmi dihadkan kepada 150 orang bagi tempoh maksimum 3 jam saja dan makanan dihidangkan oleh pramu saji atau secara pack. Masyarakat juga dinasihat mengelak semua perjalanan dan aktiviti luar yang tidak perlu. Sehingga kini masih terdapat 1356 orang menjalani perintah kuarantin selama 14 hari di negeri ini iaitu 946 orang di rumah dan 410 orang di pusat kuarantin di seluruh Sabah. Tegas Pengarah Kesihatan Negeri Datuk Dr Kristina Rundi, setiap individu yang telah diarah untuk dikuarantin perlu melaksanakan perintah itu dengan penuh tanggungjawab. mereka yang didapati melanggar perintah kuarantin akan diambil tindakan di bawah Seksyen 24 Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988 kurung Akta 342. Dalam pada itu, operasi bersepadu PKPP, Unit Inspektorat dan Perundangan JKNS bersama agensi-agensi lain telah memeriksa sebanyak 83 premis selasa lalu. Premis yang telah melanggar SOP telah diambil tindakan di bawah Seksyen 18 kurung 1 kurung F Akta 34 1942. Sebanyak empat premis jelah datu di arah tutup iaitu tiga ladang sawit dan satu kedai runcit serta 666 notis kompaun dikeluarkan kerana melanggar SOP. Sementara itu dua kes baru kolera direkodkan di Sabah semalam iaitu di Kunak dan Sempurna menjadikan jumlah keseluruhan meningkat kepada 83 iaitu 54 kes bergejala dan 29 lagi tanpa gejala. Setakat ini, daerah sempurna mencatatkan jumlah kes kolera tertinggi tinggi dengan 46 kes diikuti Kota Kinabalu 15, Kunak 9, Beaufort 4, Butatan 3, Kinabatangan 2 dan masing-masing satu -masing kes di Tuaran, Sipitang, Tawau dan Lahad Datu. Baik sekian sumbangan berita dari Sabah petang ini. Saudara bersama kita mencegah COVID-19, lindungi keluarga sentiasa pantau status kesihatan. Kembali bersama Nazri di Angkasa Puri. Silakan Nazri.